Pertama khasnya kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar Johor yang baru saja membentangkan kepada kita pencapaian ikhtiar Barisan Nasional. Sesungguhnya itulah yang nak kita lakukan. Bila besok kita turun ke lapangan selepas 5 hari bulan sehinggalah 19 hari bulan daripada penamaan calon sehinggalah kepada hari pembuangan undi, ikhtiar Barisan Nasional, pencapaian yang dah digarap oleh kerajaan negeri akan kita persembahkan kepada rakyat jelata di seluruh negeri Johor. Kita di Johor nak buktikan bahawa janji-janji manis pembangkang ini tidak ada tempat di negeri Johor. Dan itu dapat kita buktikan dengan pencapaian ikhtiar Barisan Nasional. Kita tidak membuat janji-janji manis. Ya? Cukuplah macam kata Datuk Menteri Besar tadi, hanya menanam tebu di tepi bibir sahaja. Hanya membuat janji manis sahaja. Cukuplah yang ada-ada tu memiliki darah tinggi ke ataupun kencing manis. Kita tak perlu lagi janji-janji manis pembangkang ni yang merosakkan kesihatan kita. Dahlah kencing manis yang ada pun tak selesai. Apa harus kita terima janji manis mereka? Itu membawa mudarat sahaja kepada negeri Johor ini. Kita tak perlukan pembangkang yang seumpama itu. Kita hendakkan sesuatu yang realistik. Inilah kelebihan kita, tuan-tuan dan puan-puan. Sebagai jentera pilihan raya, jangan ragu-ragu untuk mengorak langkah ke hadapan, untuk menyatakan kepada pengundi-pengundi kita keyakinan kita bahawa apa yang nak diperkatakan, apa yang nak dirancang oleh kerajaan negeri ini tidak lain daripada sesuatu yang realistik, sesuatu yang boleh dilaksana, sesuatu yang mampu dibuat berdasarkan kepada pengalaman, berdasarkan kepada kerjasama dan juga begitu lamanya kerajaan Barisan Nasional berada di negeri Johor ini. Maka itu kita dapat lihat dalam tempoh 7 bulan saja bagaimana pencapaian yang telah kita perolehi. Jadi pihak pembangkang yang menyatakan bahawa mereka akan melaksanakan program-program ekonomi, mereka akan menyediakan pekerjaan sehingga rakyat Singapura boleh datang ke Johor, boleh datang ke Malaysia. Orang itu semua yang saya katakan tadi, janji-janji manis semata-mata. Kita akan tarik lebih banyak pelaburan. Yang Amat Berhormat dengan IMTGT-nya, dengan kerjasama pejabat kerajaan negeri Johor yang ada di Singapura, itu semua adalah langkah-langkah yang realistik yang dibuat oleh kerajaan untuk menarik lebih banyak pelaburan. 368 bilion dalam tempoh 15 tahun IRDA dibangunkan. Tak mungkin kalau rancangan wilayah ini di tempat-tempat lain mampu menarik pelaburan yang sebegitu besar. Tapi ini Johor. Inilah dia kelebihan Johor. Gagal Johor, dianya ada kesan domino kepada negara kita. Kejayaan Johor juga memberi kesan kepada kerajaan Malaysia. Sebab itu penting negeri Johor ini. Jadi untuk itu tuan-tuan dan puan-puan, apa yang dapat saya lihat, apa yang dapat kita lakukan pada hari ini adalah sesuatu yang tidak bermula daripada kosong. Dato' MB dah sebut, kita dah menang 40 kerusi. Kalau nak lebuh raya, kalau kita nak lebih banyak pelaburan, kalau kita nak lebih banyak lagi projek-projek pemakna datang ke Johor, maka apa lagi tunggu tuan-tuan? 40 kerusi PRN yang lepas, berarti lebih 2/3. Saya amat yakin dan percaya dengan semangat yang ditunjukkan pada malam ini, kita juga mampu memperolehi lebih 2/3 daripada jumlah kerusi parlimen yang kita pertandingkan kali ini.
Jadi untuk itu, pada akhirnya, ada pepatah Cina mengatakan bahawa a good beginning is half of the success. Permulaan yang baik adalah separuh daripada kejayaan. Hari ini, kita telah memulakan sesuatu yang cukup baik dan ini adalah sebahagian atau separuh daripada kejayaan yang bakal kita peroleh insya-Allah.